Assalamualaikum. Kembali ke TikTok AQS. So hari ni saya on the way nak balik ke Penang. So kita bawa benda ni. Nampak? Yang menarik je, motor ni dia dah masuk sensor AQS. Okay, untuk makluman CBR650R ni, okey, motor ni dia dah dilengkap dengan built-in quick shifter. So motor ni kalau kita beli, dia tak sediakan benda alah ni, maksudnya sensor quick shifter ni, tapi function quick shifter ni still ada dalam motor ni. So dengan sensor AQS ni, ini lain tau. Sensor AQS ni kita boleh just masuk slot ni kat dalam dia punya soket quick shifter. Sensor ni function, so tak ada masalah kalau nak pakai sensor AQS ni. Okay, nanti kita payung sikit nak tunjuk proof yang quick shifter ni menjadi dekat CBR650. Alright, jom kita payung. Shifter yang dalam built-in motor ni, so kalau berminat boleh roger kita. Alright, so kalau berpuas hati bolehlah booking slot untuk installation. Alright, see you again.